Yau Cha Kuai atau Yu Cha Kuai dalam bahasa Hokkien adalah perniagaan yang mempunyai permintaan yang besar tetapi tidak ramai orang tahu rahsia membuatnya. Yau Cha Kuai yang sedap mesti perlu ada rasa manis yang cukup dan mesti rangup walaupun sudah digoreng setengah jam sebelum itu. Chia dan Hao adalah dua kawan sejak 20 tahun yang lalu. Mereka mengambil alih gerai Yau Cha Kuai kakak Hao. Kakak Hao telah berniaga selama 20 tahun. Chia dan Hao pula sudah berniaga selama 10 tahun. Setiap hari mereka bangun pukul 1 pagi untuk membuat adunan. Adunan Yau Cha Kuai memerlukan beberapa jam untuk rahsianya untuk bekerja. Untuk menjaga kualiti barangan mereka, mereka tidak menjual kuih yang hangus. Setiap hari mereka membuka gerai mereka di Gerai Pekan Ampang pada pukul 6 pagi. Hari cuti ialah hari Isnin. Setiap hari mereka menggunakan 30 kilo tepung gandum dan 25 liter minyak masak. Satu daripada rahsia kesedapan Yau Cha Kuai mereka ialah mereka menggunakan minyak masak yang baru dan segar setiap hari. Minyak yang sudah digunakan dijual kepada syarikat kita semula. Benda yang paling Chia suka dengan perniagaan ini ialah interaksi dengan pelanggan-pelanggan. Benda yang paling leceh ialah setengah orang memandang hina pada penjaja. Mereka habis jual Yau Cha Kuai mereka pada 12 tengah hari. Lepas itu, mereka akan kemas, tutup gerai, makan tengah hari dan balik.